What's up everyone? Bersama saya lagi dalam channel Tanjiro SD. Okay, ni episod 3 bagi video saya bermain game Among Us. Jadi, saya akan bermula main game ni. Okay, untuk mencari. Okay, mari kita cari grup. Cemek. Okay. Alamak, kacau pulak. Okay, so... Okay, nak customize sekejap. Eh, nama dia dah. Okay, senyap. Crewmate. Okay, nampaknya jadi crewmate. Jadi background ada masalah lagi. Ui, jahatnya ada plague. Alamak, light pula. Eh, kena fix the light. Ya, nak fix light. The golden way. Hey, dead boy reported. Eh, orang dah report dah. Kepelikan. Okay, tak siapa pula kali ni. 19 saat untuk mundi. Dan tak tiada siapa yang mencek lagi. Who? Ya, dia kata who. Yes, who. Yes, who. Tak who, who, who. Skip je lah, skip, skip, skip. Skip, skip. Skip je lah. Oh, jadi ramai yang di skip. Ya, yeah, left the game. No one was actually the skip but... Two imposter remain. Okay, kita pun buat kena fix light. Kena fix light, bro. Fix light. Dah selesai. Ya, ramainya. Pakai pelagio. Yoga. Apa ni? Empty deep cut. Dia suka empty deep cut. Masalahnya tak ingat lah. Dia jarang main game ni. Jarang main game ni. Jadi nak tu susah. Nak tekan ke tak nak? Tak payah, tak payah, tak payah. Okay. Dead boy reported lagi. Siapa pula kali ni? DK Natsu. Ah, apa jadi? No, it's cheated. Eh, peliknya. Tiba-tiba skip. Secara tiba-tiba. Adakah ini cheat? Jadi kita cari-cari. Kita cari-cari. Searching, searching, searching. Dia kata empty the cube. Tapi mana cube ni? Itu dia, jumpa. Great. Mana saat? Cepatlah bro. Bunyi motor. Jadi, 19 saat. Kenapa ni? Okay, that's normal. Reactor normal. Alah, defeat. Sekejap, Kyugo ni duduk tepi saya je. I don't know what happened. Okay, nampaknya di sini je lah video saya kali ni. Sorry lah, pendek sangat. Jadi saya kena berhenti sini juga lah.
Okay, jangan lupa like, comment and subscribe. Okay, sebab subscribe tu gratis guys. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.